macam berminat nak tambah pendapatan from BE. Produk olah-olah ni saya dah cuba dan bagus. Okey, bagaimana caranya? Okey, first sekali, sebenarnya dengan RM60 tu anda dah boleh buat bisnes dah. Okey, jangan salah faham. Pendaftaran RM60 itu untuk membolehkan anda beli produk dengan harga ahli dan dapat cashback. As a user, okey. Nak buat bisnes, lagi okey. Terus boleh on, terus boleh jalan. Inform sahaja anda punya introduksi ataupun upline dah boleh terus buat. Okey, berbalik-balik semua. RM60, anda dapat apa? Okey, first sekali bila anda dapat daftar ahli RM60, anda akan dapat ni. Okey, ini ialah bag kit. Apa yang anda akan dapat? Anda akan dapat katalog. Dan anda akan dapat satu buku panjang tu. Saya tak tahu mana buku saya. Ini. Dan ini for now, ini free gift ni. Ini ialah mask muka untuk hydrating, untuk kelembapan muka anda. Pakai waktu malam dalam 30 minit and then cabut dan biar tidur je lah pakai macam tu. Okay. Ini dapat gift dengan RM60. Tak kisah anda nak jadi user atau buat business. Alright. So, jika anda nak buat bisnes, ini buku sangat bagus. Ini ada ahli, harga ahli, harga tak ahli. Juga ada sizing chart, macam mana nak ukur prospek anda ke, apa semua pun ada. Tetapi walaupun semuanya ada, anda tetap boleh bertanya kepada kami cara nak guna and everything is okay. Dan another book tu ialah lebih detail tentang marketing plan. Mungkin anda suka mengkaji, boleh baca. Kalau tak faham, tak apa, tanya je, kami akan share. Next, selain daripada itu, anda dapat apa tau? Anda akan dapat satu apps, nama dia BE4U. Anda boleh login nama anda sendiri. Dalam apps tu, ada berbagai-bagai. Anda boleh monitor macam mana progress jualan anda, berapa anda punya bonus, kat mana e-wallet pin anda. Dan jika one day anda ada orang kaya, anda boleh monitor juga progress mereka. Mereka buat banyak mana, berapa banyak jualan and everything. Ya Allah, apps tu sangat-sangat mudah dan anda tak perlu bayar ekstra. RM60 dah boleh access sebagai user, sebagai fighter, both can. Bayangkan kalau kita buat bisnes sendiri dekat luar, nak ada apps canggih macam tu, berapa banyak kita kena invest, guys. Tapi daftar dia terus boleh dapat, terus boleh guna. Ha, cara nak guna nanti kita ada. Kat situ lah boleh check tracking, kat situ lah boleh buat report, apa-apalah macam customer service ke whatsoever. Kat situ juga anda boleh download info-info ataupun filing-filing PDF tentang produk. Ya Allah, sangat-sangat best. Sangat, ya Allah, saya kata best anda boleh dapat duit access dengan kos yang sangat rendah. Kan? Okay, anda dah dapat itu tools untuk anda mula bisnes kan? Okay, soalan yang paling famous. Contohlah anda baru bermula dan tak ada modal langsung. Kak, saya ada RM60 je untuk jadi ahli dia boleh buat bisnes? Yes, boleh. Perlu beli barang? Okay, saya nak cerita sesuatu. Saya ada satu team, saya ada satu lawan yang agak susah lah . Alright, dia macam berminat lah nak buat bisnes. Sebab dia dah cuba few bisnes tapi tak apa-apa menjadi. Dan dia tengok macam best lah buat BE and Alora. Saya kata nak buat ke? Jumlah kan? Boleh je, ada RM60 jadi ahli boleh buat. Cuma, dia kata kak saya tak ada duit nak beli token. Saya kata boleh. Boleh share, kita memang ada beberapa kawan yang mula begitu. Cuma dia ada sedikit perbezaan lah . Okay, dia tak beli stokin, dia ada share. Saya adalah bagi macam post-post untuk dia update, video untuk dia guna and everything, dia buat. Cuma di peringkat awal saya nampak dia struggle sikit lah kan. Sebab apa tahu, sebenarnya business BE ialah satu business yang honest. Dia sharing, okay, jadi kita share kebaikan apa yang kita dah rasa. Jadi bila kita share betul-betul apa yang kita rasa, feel tu akan sampai ke hati. Berbanding kita tak pernah pakai. Kita memang boleh copy paste apa-apa post orang, tapi feel tu lain tau. Dia macam tak boleh nak cakap. Dia memang auto boleh dirasa. Jadi di peringkat awal beliau struggle. Kemudian dia pun faham lah why dia struggle, and dia cubalah kumpul duit, berjimat dengan apa patut dia beli socks kan. Kemudian Alhamdulillah, selepas beberapa bulan dia fight, dia share. Yang baru-baru ni dia call saya, dia kata, oh Kak Alhamdulillah dia dapat bonus. Lepas tu saya pun, dia pun tunjuklah berapa. Saya masa tu tengah berjalan-jalan dengan anak-anak saya. Saya tergamam tengok. Saya kata, ya Allah, banyaknya bonus dia. Banyak sangat bonus dia kan. Masya Allah, macam daripada seorang yang tak ada RM60 tu, nak beli stokin pun tak ada. Alhamdulillah, dia berdapat income 4 angka yang saya boleh kata banyak lah. So, Alhamdulillah, berbaloi dia berusaha, berbaloi dia rajin, berbaloi dia dia sanggup bersabar tunggu and everything. Dan Alhamdulillah, dan saya doakan progres itu tidak berhenti di setakat itu, dia akan terus grow. So, soalan, perlu beli produk? Anda mungkin dah dapat jawapan. Yes, boleh terus share jika anda tak ada bajet, tapi usahakanlah untuk dapat. Cuba rasa so that anda punya sharing tu akan lebih sampai ke hati prospek anda. Alright, okay, begitulah. So, kalau anda nak buat bisnes, yes, dah boleh. Okay, so saya macam, saya happy lah. So, sepanjang saya buat bisnes ni, saya happy. Bukan saya je dapat. Saya ada lebih kurang, rasanya ada dekat 10 orang yang dapat income yang banyak bulan lepas. Oh, saya sangat happy. Dan saya tahu ramai orang struggle kat luar sana. So, kalau anda mencari sesuatu, mungkin boleh cuba. Buat BE tak mudah, tapi kita ada jalan dan kita akan guide anda supaya anda boleh capai kejayaan tu bila tiba masa dia.